saya dapat dua percubaan. Sebelum ni saya ada buat saya ingat saya buat jumpi ke ataupun request money macam tu dalam wallet tu, dapatlah dua percubaan untuk bermain apa tu, permainan all sort of all daripada Maybank. Jadi saya akan kongsikan dalam video ni. Let's go. All sorts of ong. Play now. Login dulu. Play now. Saya ada berapa chance? Dua chance. You have two chances left. Play now. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. $195. Congratulations, you won a 55% of photo book voucher. Photo book. Mantap. Okay, jadi satu lagi try. Cubaan terakhir. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Play now. Kupang kali kedua ni penin. Okay, itu saja dua percubaan saya dah buat. Alhamdulillah dapat sekupang satu lagi 55% foto terbaik. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum, bye bye semua.